Betul ke harga kelas bahasa Arab RM5 satu sesi? Ya, betul. Kami tengah promosi kau sehingga hujung bulan ini. Semuanya ada 20 sesi, banyak latihan dan juga fokus kepada perbualan. Rugi kalau anda semua tak join sebab sini kita boleh aplikasi terus Nahu dalam perbualan bahasa Arab. Dan sistem pun teratur, ada rakaman kelas dan ada grup WhatsApp alumni untuk kita sembang Arab hari-hari. Dapat juga free kelas tadabbur Al-Quran, sirah Anbiya dan juga hadis. Jadi cepat-cepat daftar sekarang sebelum harganya berubah. Klik link sekarang.